my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni kita nak buat video DIY lagi daripada barang-barang eco shop. So yeah, kita dah banyak kali dah buat eco shop hack ni. Kalau korang belum tengok kita punya video sebelum-sebelum ni, korang boleh tekan link dekat atas ni. Kita akan letak kita punya video yang sebelum ni, ataupun korang boleh tekan link dekat description box. Kita akan letak list untuk DIY eco shop. So hari ni kita akan buat 3 DIY lagi daripada barang-barang eco shop. So kalau barang tu bukan daripada eco shop, kita akan mention dekat dalam video clip tu. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, without further ado, let's move on to the eco shop DIY. Buat canister. Canister ni sangat famous sekarang ni, musim canister. Orang dekor rumah mesti kena ada canister ni. Tapi biasa kita tengok dekat Shopee, dekat Lazada sangat mahal. So kita nak buat sendiri. And yeah, kita buat ni daripada barang-barang eco shop sahaja. Okay korang, untuk DIY yang pertama ni, apa yang korang perlukan ialah bekas ni. Kita beli dekat eco shop. Lepas tu kita spray dia warna hitam. Okay, spray paint ni kita beli dekat Shopee. Kalau korang beli dekat DIY ataupun dekat eco shop pun ada. Next, korang ambil dia punya penutup ni. And then kita nak letak handle tau dekat penutup ni. Ni beli dekat eco shop. Yang warna gold ni kita beli dekat Shopee. And then yang warna rose gold ni eco shop. Yang sebenarnya warna kayu tapi kita dah spray paint. And lepas tu kita decide untuk letak benda ni, yang ni. And lepas tu kita spray dia warna hitam juga. Okay, next sekarang ni kita nak balut dia punya penutup ni. Guna wallpaper kayu ni kita beli dekat Shopee. So barang yang kita beli dekat Shopee, kita akan letak link dekat bawah supaya korang senang nak cari. And lepas tu kita gunting ikut saiz penutup ni untuk kita balut penutup ni tau. Okay, dekat sini kita gunting dua saiz, iaitu memanjang macam ni. And satu saiz lagi ialah petak ikut saiz bekas. Tujuan kita buat panjang ni sebab kita nak tampar dekat sekeliling bekas ni dulu. Korang akan tengok macam mana yang kita buat ni. And then korang just tampar je macam biasa. Korang nak start dari tepi ke tengah ke tak kisah. Okay, yang ni optional je, kita start daripada tengah. And lepas tu korang just balut je sikit demi sikit dekat area sini. Sebab kita nak bagi dia kesan yang smooth lah. So kalau korang ada lighter, nak guna lighter untuk wallpaper ni pun boleh. Sebab dia lagi melekat cantik. Tapi kita dekat sini kita tak tunjuk dia punya cara. Kita just buat cara yang biasa je lah, yang cara yang senang. So lepas tu kita just gunting dekat sini, dekat bahagian bucu ni, supaya kita senang dia nak lipat tu kan. Lepas korang dah siap tampal untuk bahagian sekeliling ni, korang bolehlah start tampal dekat bahagian atas ni. Video clip dia dah hilang, kita tak pasti macam mana boleh hilang, tapi kita tampal je macam biasa. And last step sekali, korang kena gamkan korang punya handle ni yang kita dah spray warna hitam dekat atas penutup. Lepas tu kita ambil kita punya paku tekan ni, dekat sini kita beli dekat eco shop pun banyak. And kita dah spray juga warna hitam. Lepas tu korang bolehlah paku dekat atas handle tu supaya dia tutup kawasan lubang tu, nampak lebih kemas. Okay, untuk korang yang nak kesan yang lebih kuat, tak nak bagi dia tercabut, korang boleh guna super glue. And then dekat sini last kali kita gam juga dekat bahagian dalam sebab paku tekan tadi macam terkeluar kan. Rasa korang boleh buat lebih, kita buat dua kat sini, dua piece je. And sekarang kita guna untuk letak kopi tau, kopi 3-in-1 tu. Harga untuk DIY first ni kita guna dalam RM6 something je, sebab wallpaper yang kita guna tu recycle daripada projek kita yang lama. So kalau korang beli wallpaper mungkin harga dia dalam RM8 lebih. Daripada kita punya projek yang lama, kita buat hari tu kita buat label huruf S dengan fairy light.
Tapi sebab kita dah tak guna, fairy light tu pun dah rosak. So kita revamp frame ni dan jadikan dia sebagai gallery organizer. So kalau korang tak ada frame yang macam ni, Eco Shop ialah frame yang harga dia RM10 yang size A4. Biasa orang letak sijil kan, that's one pun boleh guna juga. Okay, first thing first yang kita ada kat sini ialah frame ni. Frame ni colour dia warna putih dengan organizer drawer ni. Kita beli dekat Eco Shop juga. So apa yang kita perlukan lagi ialah gunting dengan cat. Cat ni yang kita mix sendiri biar jadi warna macam ni. Terpulang dekat korang, korang nak cat warna apa. Okay, tapi sebabkan warna ni colour favourite sekarang ni, so kita akan cat frame ni, tukar warna. Kita akan cat dua layer kat sini. Dan first layer kita akan cat untuk second layer. So korang boleh nampakkan beza bila korang cat first layer dengan second layer macam mana. Dia boleh cover lagi. So kalau korang nak cat untuk tiga layer pun terpulang dekat korang. So tapi kita kat sini kita buat dua layer saja. Okay, bila cat korang dah kering, korang bolehlah terbalikkan frame ni and ukur korang punya organizer ni dekat belakang frame supaya dia betul-betul muat. Organizer drawer ni sangat ni senang untuk kita patahkan dia, tapi kat sini kita guna gunting. Kalau korang nak guna pisau pun boleh. So dekat sini kita gunting ikut size frame. Okay, make sure korang ukur betul-betul supaya nanti dia tak gelembung dia punya plastik tu kan. Okay, dekat sini kita buat 3 layer. Kalau korang nak buat 2 ke 4 ke terpulang, tapi ikut saiz korang punya frame lah. Lepas tu korang susun dekat sini, kita susun yang paling bawah paling rapat. And lepas tu last kali kita gluekan dia. Okay, untuk last DIY ni ialah DIY yang sangat famous sekarang ni. Banyak kita tengok dekat Pinterest yang dia guna banyak-banyak teknik. But this one kita guna teknik yang paling simple. Yang kita guna ni beli dekat apa, pelita ni kita beli dekat Ninso. Dia jual banyak gila pelita. Kita tak pasti Eco Shop ada ke tak, tapi dia still RM10 harga dia. And then cermin ni kita dapat daripada kita punya old DIY. Kita dah tak guna, so kita recycle lagi balik lah. First DIY yang kita ada ni ialah cermin, pelita ni and pisau dengan hot glue gun. First kali korang kena buang dia punya tali ni. Tali ni kita tak tahu nama apa, nama dia rotan ke apa, kita tak tahu. Tapi korang cabut untuk semuanya kat sini. Lepas tu korang just guna pisau untuk buka bambu ni. Kalau korang ada pisau yang lagi besar lagi elok lah. Kat sini kita ada satu je pelita. So kalau korang ada pelita lagi banyak, korang tak payahlah potong untuk ke semua bahagian ni kan. Jadi nipis, korang just potong dalam 4 pieces macam tu. Bagikan kepada 4 pieces. So dia akan nampak lagi cantik lah. Okay, kat sini kita potong macam biasa je. So korang hati-hati. Lepas dah habis potong semua, korang dah bagikan ikut saiz yang korang nak. Korang bolehlah trim dia punya macam bulu-bulu tu kan, apa semua, bulu-bulu kayu apa semua tu. Nak bagi dia nampak kemas dan nampak macam bersih sikit lah. So dekat sini kita susun-susun, start susun daripada bagikan kepada 4 dulu, 4 bahagian. And kita buat panjang pendek macam tu tau. Tapi terpulang dekat korang, korang nak buat design yang macam mana.
Okay, lepas dah puas hati dengan korang punya susunan tu, korang bolehlah start hot glue gun kan dia. Kalau korang nak pakai super glue pun boleh juga, tapi kat sini kita suka pakai hot glue gun sebab dia cepat kering and dia pun melekat kuat juga. So dekat sini korang gamkan untuk kesemua rotan tadi, buluh. And lepas tu kita ada tali ni. Tali ni optional sebenarnya. Ni adalah lebihan kita punya DIY sebelum ni. Kita just lilit je sekeliling cermin ni, nak bagi nampak tekstur sikit lah, guna tali makrame. Kalau korang tak nak pakai tali makrame, korang boleh pakai tali jute juga. Sama je efek dia, cuma warna je lain. Macam yang korang nampak dekat dalam video ni, kita lilit atas bawah macam tu je. Kalau korang ada teknik yang lain, korang boleh guna juga sebab kita nak tunjuk cara yang paling senang lah kat sini. Okay, lepas tu kita lilit sebanyak 3 layer. Kalau korang nak buat lebih pun terpulang. Okay, kat sini kita just lilit macam biasa je lah. Sampailah 3 layer. Okay, bila dah siap, korang boleh gunting lebihan tali and jangan lupa untuk hot glue gun tali tu supaya dia tak tercabut nanti. Okay, dekat sini kita rasa macam biasa sangat. Dia punya corak bulat macam ni. So, kita potongkan dekat bahagian hujung sana panjang pendek macam tu supaya dia nampak macam matahari lah. So, kita guna kertas kat tengah ni nak tengok mana yang tengah. Last kali korang bolehlah tampal korang punya penyangkut. DIY untuk kali ni. Kita rasa senang gila je kan semua DIY yang kita buat kali ni. Sangat senang and simple, and barang-barang dia sangat senang untuk dapat. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, I'll see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye.